Untuk maklumat sidang hadirin, nazam ini adalah nukilan. Profesor Dr. Muhammad Fauzi Muhammad Zain merupakan seorang pengarah Pusat Pengurusan Penyelidikan dan Instrumentasi Krim UKM dengan alunan Puan Sharifah Nawirah binti Said Hassan. dan hadirin yang dihormati. Majlis diteruskan dengan segmen bicara tuntas daripada wakil komuniti yang dinamakan dari setiap universiti penyelidikan mengenai impak penyelidikan kepada universiti untuk komuniti. Dengan segala hormatnya majlis mempersilakan pembicara tuntas pertama, wakil komuniti Universiti Sains Malaysia, Encik Muhammad Rizwan Isha dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera Yang Muhammad Datuk, Datuk-Datuk, datin Datin dan Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekalian Saya Muhammad Ridwan B. Ishak dari Kelab Pendidikan dan Kebajikan Puncak Lembah Bujang, Kedah mewakili wakil-wakil komuniti dari pinggir sungai Merbuk iaitu nelayan tentang projek penternakan tiram di sungai Merbuk dulu saya seorang nelayan petani dan juga petukangan saya ceburi bidang ni kerja saya tak tetap gaji saya pun tak tetap tapi setelah diperkenalkan oleh USM tentang projek peternakan tiram rakit di Sungai Merbuk ni saya sekarang ni dah ada pekerjaan yang tetap dan pendapatan saya dah tetap yang saya tahu dulu saya tak tahu ilmu tentang peternakan tiram ni tapi USM mengajar saya macam mana nak ternak tiram saya lah ni dah tahu nak belah tiram dari sekecik-kecik tiram sampai boleh jual. <coughs> Dulu saya tak ada ilmu tapi lah ni saya dah ada ilmu saya boleh ajak kepada pelajar-pelajar universiti dan budak-budak sekolah. Dulu anak saya habis sekolah tak ada duit. Bawa buka lah. Lalu ni, anak saya pergi sekolah, saya boleh bagi sehari dua ringgit. Saya ada enam orang anak, lima orang sekolah. Dulu mula-mula nak buat projek ni, saya rasa boleh buat kau ni. Bagi benih besar, duit selin dua rupiah. Nak suruh belah sampai setahun. Orang oh, mati, Law ni dah boleh bela sampai tiga tahun dah. Ada pusingan. Baru nampak kata oh, tenang lah Tak payah mana pun. Bela tiram ni kan gaduh bagi makan. Ha, tak baca udang, ketam nak kena bagi makan hari-hari. Tiram <tuh> ni dia boleh makan sendiri. Makanan dia ada dalam ayam. Kita belah lepas tu besar yang bagi benih tu dia ambil balik konsep ni diperkenalkan oleh USM kita kalau nak jual sendiri ah teruk kan USM kenal konsep ni mudah dia bagi benih lepas tu dia ambil balik kita cuma belah oh lega <coughs> Saya berharap boleh bagi besar lagi projek ni Supaya saya boleh tarik semua nelayan-nelayan sekitar kawasan merebuk ni apa sama-sama belah tiram ni pasal kerja dia mudah dia tak gaduh apa banyak-banyak kerja sangat tak ganggu dengan kerja-kerja lain kan boleh tambah pendapatan dengan mudah Saya berharap Datuk Seri boleh bagi saya lagi banyak untuk saya bagi besar lagi Datuk Seri. <laughs> <laughs> saya berharap kerajaan Malaysia dapat uh, mewujudkan lebih banyak lagi projek-projek penjenakan -projek tiram ni di seluruh Malaysia. InsyaAllah. <laughs> terima kasih Datuk Seri. Terima kasih tuan. Insya-Allah boleh dipikirkan tu Datuk Seri. Terima kasih orang Kedah no. Seterusnya, majlis mempersilakan pembicara tuntas kedua Puan Alwiah Taib, Wakil Komuniti Universiti Kebangsaan Malaysia. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Yang berhormat Datuk Seri, Datuk Datuk Dindatin, Han Dadin sekalian Modul-modul latihan yang telah dibangunkan oleh Universiti Kemasahan Malaysia Kepada MPWK Pernama Mersing dan EWA di Mersing Memang sangat efektif Sebenarnya Dari Modul-modul latihan itulah yang telah menaikkan semangat sebenarnya dan menarik minat usahawan-usahawan wanita di Mersing untuk terus mempromosikan barang-barang mereka yang selama ini mereka tidak ada maklumat mengenainya terutama seperti mana yang baru-baru ini beberapa kursus latihan yang telah diadakan di Mersing umpamanya kursus pembangunan laman web dan juga Facebook page begitu juga kursus linguistik bahasa inggris kursus fotografi kursus-kursus yang melibatkan tentang ICT yang mana saya rasa peringkat kami di Mersing amat kurang pendedahannya dan semestinya dengan datangnya UKM kepada daerah kami memberi satu sinar baru sebenarnya kepada wanita-wanita di Parlimen Mersing saya berharap sangat usaha-usaha begini yang telah dilaksanakan oleh UKM yang, di, diketenamakan Universiti Pendidikan dapat diteruskan lagi bukan sahaja kepada wanita-wanita di Johor tapi kepada seluruh usahawan wanita yang ada di seluruh tanah air kita ini kerana sebenarnya wanita ni Datuk Seri kalau diberi peluang tidak akan mensia-siakan peluang itu kalau boleh nak dikayakannya Malaysia ini insyaAllah dan saya juga berharap korporat lain dan agensi lain akan sama-sama dapat membantu dalam usaha murni itu memastikan tidak ada wanita di kampung-kampung pedalaman yang terpinggir. Dan setunya saya nak ucapkan syabas kepada komuniti di Mesir yang telah berjaya keluar daripada kepompong kemiskinan dan tentunya saya nak ucapkan terima kasih terima kasih kepada Universiti Kebangsaan Malaysia. Terima kasih. Terima kasih Puan Alwia. Seterusnya, majlis mempersilakan pembicara tuntas ketiga, wakil komuniti Universiti Putra Malaysia, Encik Nor Jamaan Abdul Rahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nor Jamaan bin Abdul Rahman salah seorang penghulu di mukim di negeri Pahang. Untuk makluman semua mukim Batu Talam adalah sebuah kampung tradisional yang mana kebanyakan penduduknya mengusahakan pertanian dan peternakan secara tradisional. Jadi untuk memajukan mukim Batu Talam, kami orang telah memohon dan menjemput pihak UPM melalui UCTC dan juga melalui RMC untuk melakukan satu kajian selidik supaya mengenal pasti apa masalah yang boleh kita bantu untuk duduk mukim batu dalam. Pada permulaannya lawatan yang pertama oleh pihak mukim ke pihak UPM, tak maaf. Dalam mengenal pasti beberapa masalah salah satunya seperti masalah pengurusan dalam ternakan dan juga pemakanan ternakan dan juga serta kurangnya pengetahuan ilmu bagi yang penternaknya itu. Bila kita dah dapat kaji selidik, dapat keputusannya kita kena pasti apa masalah dia barulah kita boleh mengata apa memberi idea dan juga apa yang perlu dilakukan. Permulaannya kita pihak UPM datang dan mengadakan perbincangan dengan pemimpin setempat. Daripada sini kita akan mula mengenal pastinya. Impak daripada lawatan berkala yang dijalankan secara dua kali sebulan oleh pihak UPM pada tahun pertama dan juga sekatu kali sebulan pada tahun seterusnya sehingga meliputi tiga tahun setengah, kita telah dapat melahirkan peternak-peternak yang berdikari dan juga berdaya saing. Selain daripada itu, asal daripada usaha dan perancangan yang rapi ini juga, kita juga dapat melahirkan peternak yang berilmu, yang mana yang meliputi dalam bidang pengurusan, pemakanan dan juga kesihatan. Serta juga dapat mengurangkan kadar kematian ternakan dan secara tak langsung dapat menambah bilangan ternakan. Lah. Jadi itu hasil yang tinggi lah untuk peternak itu. Aktiviti selain daripada itu, aktiviti yang dijalankan juga telah dapat menarik minat penduduk kampung untuk orang kata bersama untuk mengusahakan ternakan. Dan ini dapat menaikkan kadar orang kata dan juga. Selain daripada itu, pihak UPM juga menyalurkan latihan untuk peternak secara orang kata apa? pendapatan tambahan melalui untuk pelbagai sumber seperti tanaman konten. Ini salah seorang peserta kita, dia ada enam buah labu. Dan daripada itu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak UPM dan juga melalui UCTC dan juga kepada RMC atas kerjasama yang telah dilakukan. Sekian terima kasih daripada pihak kampung. Terima kasih tuan. Seterusnya, majlis mempersilakan pembicara tuntas keempat Encik Azman Yob Akil Wakil Komuniti Universiti Malaya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Berterima kasih kepada Tan Sri Menteri-Menteri, Datuk-Datuk. Saya Azman bin Jubakir, peserta sukarelawan pemakai kaki palsu. Teknologi Pendidikan Universiti Malaya Pada tahun 2005 Saya telah terlibat dalam kemalangan Jalan raya di mana sebuah motosikal Telah merempuh saya di arah belakang Akibat dari kemalangan tersebut Kaki kanan saya telah dipotong Sehingga ke paras bawah lutut Setelah kami kaki saya dipotong, saya tidak dapat membiarkan diri saya tenggelam dalam perasaan kecewa dan putus harapan dengan kehidupan. Saya bertekad untuk meneruskan kehidupan seperti manusia biasa yang lain dan telah melibatkan diri dengan sukan berbasikal jarak jauh. Azam ini telah saya buktikan dengan kemampuan saya untuk mewakili negara dalam sukan berbasikal para Asia pada tahun 2010. Setelah kejayaan tersebut, saya menyimpan impian untuk berbasikal ke destinasi lebih jauh. Harapan saya menjadi kenyataan apabila Profesor Dr. Noor Azwan menyempat saya menyertai penyelidikan saya berasa gembira kerana telah dipilih di kalangan calon lain yang berpotensi bagi projek yang dinamakan ekspedisi kasih bionik. Projek ini merupakan usaha antara pusat biomekanik, kumpulan pendidikan high impact research dan diiringi kerjasama industri. Setelah menjalani, menjalani hampir lima bulan latihan, saya telah bersedia untuk ekspedisi kekasih bionik, bionik teruja untuk menghidupkan impian dalam cabaran berbasikal jarak jauh. Dilepaskan dari Universiti Malaya pada 20 Ogos 2013, saya telah berbasikal sejauh 1092 km melalui enam negeri. Sementara itu, kumpulan penyelidikan dan paramedik dari UM memantau keadaan kaki palsu dan kesihatan saya. Setelah berkayuh selama 9 hari bermula dari 8 pagi ke 4 petang dan bantuan kumpulan penyelidikan mengumpul data-data pada setiap malam. Saya berjaya menambahkan ekspedisi di Fakulti Kejuruteraan UM pada 28 Ogos 2013. Pencapaian saya telah direkodkan di dalam Malaysia Book of Record sebagai OKU Malaysia pertama yang membasikal sejauh lebih seribu kilometer dengan kaki bionik. Saya ucapkan terima kasih kepada Universiti Malaya, Prof. Dr. Azwan kerana membuat reka bentuk kaki palsu untuk berbasikal. Saya juga gembira menyampaikan mesej kepada orang yang seperti saya bahawa kudung bukanlah satu penghalang mencapai kejayaan. Terima kasih. Terima kasih Encik Azman. Ketabahan Encik Azman juga menjadi kekuatan kami insya-Allah. Seterusnya, majlis mempersilakan pembicara tuntas kelima. Wakil Industri Universiti Teknologi Malaysia, Encik Muhammad Alif Sarjani dipersilakan. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan juga salam satu Malaysia Yang berhormat Datuk Seri, Datuk-Datuk, tetamu kehormat Nama saya Muhammad Alif bin Sajani Merupakan graduan daripada IPTA Sejarah ringkasnya Selepas saya tamat belajar di IPTA Pulang ke kampung Menjadi petani Menjadi orang kampung Tak ada kerja Kemudian saya beternak Beternak kambing, lembu, arnab dan di situ timbulnya idea apabila melihat lambakan daripada sisa tenakan terlalu banyak kalau tengok kat kampung orang buang dekat sungai. Jadi saya dapat uh, peluang untuk mengikuti kursus daripada UTM Institut Pembangunan Bioproduk. Di situ saya telah diberi pendedahan berkenaan dengan betapa sebenarnya tinja ini boleh dijadikan satu produk komersial yang boleh menjana pendapatan yang agak lumayan dan daripada situ juga saya mula mempromosikan produk saya dan kini setelah bermula daripada tahun 2008 sehingga sekarang saya telah menghasilkan pelbagai jenis produk antaranya ialah baju organik masitam yang telah dipatenkan selain daripada itu biopesticide, tanah organik, mudball dan juga produk-produk yang berkaitan dengan asas pertanian Alhamdulillah, malam tadi juga saya telah dijemput oleh Astro Awani untuk secara langsung membincangkan tentang peranan universiti bersama dengan saya iaitu usahawan apakah kolaborasi yang boleh kita capai dan saya adalah contoh modul yang mereka anggap telah berjaya di mana pada asalnya pengeluaran baja ni hanya secara kecil-kecilan Namun kini syarikat Sarjani M Seni Amrahat telah berjaya menghasilkan baja melebihi 1,500 tan setahun iaitu menjana pendapatan melebihi 1.2 juta untuk setahun. <tuk> Alhamdulillah, pelbagai pencapaian yang telah kami terima antaranya anugerah ilham desa daripada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri kita, anugerah usahawan Siswazah Tani Jaya pada tahun 2011 oleh yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. Selain daripada itu, sentiasa mendapat jemputan daripada kementerian sendiri, Kementerian Pendidikan, Kementerian Luar Bandar dan juga Kementerian Pertanian untuk sama-sama membantu siswazah ataupun usahawan-usahawan daripada graduan universiti ini untuk berkeyakinan ke tengah perusahaan agar dapat kita ni tidak bergantung kepada kerja makan gaji semata-mata tapi kita mencari peluang untuk berusaha sendiri menjadi seorang usahawan dan menjadi jutawan. Produk-produk <tell> saya yang mungkin pada asalnya mereka tidak pandang kerana daripada sisa pertanian ataupun daripada sisa tenakan namun kini setelah mendapat kursus daripada UTM berkenaan dengan pembukusan melalui khusus-khusus yang terpilih produk dibungkus dengan mengikut piawaian SIRIM. Alhamdulillah pelbagai pencapaian dari segi dalam negeri dan juga pernah juga dikategorikan inovasi peringkat kebangsaan untuk produk-produk uh, asas tani. Saya berasa bersyukur kerana negara Malaysia adalah sebuah negara yang aman dan juga saya sebagai usahawan daripada graduan IPTA daripada Malaysia sendiri beramak berterima kasih kepada pihak kerajaan dan juga pihak kementerian. Terima kasih. Terima kasih Encik Muhammad Alif. Semoga menjadi seorang usahawan yang berjaya dan boleh dijadikan inspirasi untuk kita semua. Seterusnya majlis mempersilakan. Pembicara Tuntas ke-6, Encik Muhammad Zaini Mat Abbas, Wakil Komuniti Universiti Melaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya bukan Ustaz Don, tapi interpreter ni daripada 30 minit Ustaz Don, insyaAllah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma Tuhanku tambahkan ilmuku Berikan ku faham selalu Alunan doa ni setiap pagi dibacakan di kelas Quranis Quran untuk anak istimewa Di Bait Fakih Universiti Melayu Salah seorang pelajar di sini ada anak saya Anak saya dikategorikan sebagai OKU masalah pembelajaran Beliau mengalami autism Back in 2010 2010 Kami balik dari pengajian di UK Saya tak ada masalah untuk menghantar anak saya ke Uh, terapi renang, terapi berkuda, terapi pertuturan. Tapi bila nak menghantar ke sekolah agama, anak saya tidak diterima. Tiada program yang sesuai untuk beliau di masjid-masjid. Apatah lagi kalau nak hantar dia ke Ma'at Kami try bawa ustaz-ustazah datang ke rumah untuk mengajar. Isu ini di sini bukan ilmu, Datuk Sri. Isu ini di sini tiada kemahiran yang digarap untuk melahirkan asatizah yang memahami pendidikan khas. Setidak-tidaknya dengan usaha Centre of Karnik Research Universiti Melayu ini, kita mendapati at least di Nusantara, kita tidak melahirkan asas sederhana yang terbegini. Alhamdulillah, saya dipertemukan, Allah pertemukan saya dengan, dengan usaha di, di Universiti Melayu ini. Kita uh, di sini telah mendapat sambutan media dan uh, masyarakat setempat. Sekarang kelas-kelas kita telah uh, mula diadakan di Kuala Terengganu, di Temerloh, di Tawau, di Gombak, di Bangi sendiri dan kita mengharapkan kelas begini tidak hanya terhenti usaha sebegini tidak hanya terhenti sebagai usaha research. Kita memandang usaha ini adalah satu fardu kifayah dan kita mengharapkan sokongan dan dukungan daripada pihak kementerian sendiri dan pastinya daripada masyarakat. Kita mengharapkan ini adalah usaha jariah yang berkekalan kepada pihak UM, Centre of Chronic Research, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak kementerian, terima kasih atas sokongan dan dukungan dan atas uh, financial support dan kepada anak seperti anak saya dan anak-anak OKU yang lain. Semoga usaha ini menjadi menjadi salah satu usaha untuk mereka memimpin tangan kami ke jannah nanti insyaallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah allah Terima kasih tuan. Seterusnya, majlis mempersilakan pembicara tuntas ketujuh, Wakil Komuniti Universiti Sains Malaysia, Encik Abdul Rahman Arim. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat petang. Yang Umat Datuk Seri, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekian. di sini saya ingin menceritakan uh, sedikit dengan berkenaan dengan projek Libat Sama Komuniti yang dijalankan oleh pihak USM di kampung kami uh, iaitu membina dan menyiapkan sistem bekalan air bersih untuk kegunaan penduduk kampung yang seramai 150 orang. sistem ini mempunyai Penapisan ataupun merawat air yang keruh apabila hari hujan untuk bersih untuk kegunaan produk kampung. Di samping itu juga, ia dapat mengurangkan masalah jangkitan bawaan air seperti cerit berit yang sebelum ini dialami oleh penduduk penduduk kampung. Di samping itu juga, ia juga dapat menjimatkan masa kami yang sebelum ini kami terpaksa mengambil air di sungai untuk dibawa ke rumah kerana sekarang ini setiap tiap rumah penduduk kampung telah pun mempunyai paip airnya sendiri. Ini memudahkan kami untuk melakukan aktiviti harian seperti mandi, membasuh pakaian dan sebagainya. Di samping itu juga kami dapat melakukan ibadah sembahyang sebab uh, kerana projek ini telah pun siap dibina sebelum uh, bulan Ramadan pada tahun 2012 yang lalu uh, ini memudahkan kami untuk melakukan ibadah puasa dan menyambut hari raya dengan sempurna uh, di samping itu juga pihak USM ada memberi sedikit latihan kepada penduduk kampung uh, berkenaan dengan membaiki dan ataupun menyelenggara sistem ini sekiranya uh, berlaku uh, kerosak, sedikit kerosakan untuk dibaiki oleh penduduk kampung. Uh, juga telah uh, PUSM telah membekalkan kami peralatan untuk membaik pulih. Uh, saya juga uh, di sini mewakili penduduk kampung uh, ingin mengucapkan sekali lagi lah terima kasih kepada pihak USM dan dua, dua agensi, uh, agensi kerajaan yang lain iaitu Jabatan Kemajuan Orang Asli, Daerah Pekangsa dan Kementerian Kesihatan Daerah Pekangsa di atas kerjasama mereka mem, uh, menjaya menjayakan dan menyiapkan projek ini bersama penduduk kampung sekian terima kasih. Terima kasih tuan. Seterusnya, majlis mempersilakan pembicara tuntas kelapan, Dr. Rosman Iting Wakil Industri Universiti Kebangsaan Malaysia. Silakan. Assalamualaikum Datuk Seri. Uh, <coughs> salam sejahtera dan selamat petang semua. Secara ringkasnya, saya graduate juga daripada hasil daripada UKM, daripada UKM JSB. Uh, pada mulanya kita ada idea untuk mengkomersialkan produk-produk R&D ini. So saya approach beberapa universiti. Akhirnya saya bertemu dengan UKM juga dan uh, kami memilih satu produk untuk dikomersialkan setelah beberapa saringan dibuat. Uh, akhirnya kami memilih satu alat yang dinamakan Kalami. Kalami ini adalah alat untuk bantuan menulis. Kalau boleh kamera tolong fokus di sini. Ada siapa-siapa di sini pernah pernah nampak ataupun pernah terlihat alat ini di mana-mana pernah nampak <laughs> pernah nampak itu bermakna advance lah ya yeah. actually actually alat ini belum ada lagi di pasaran sekarang ini masih lagi <laughs> masih lagi di peringkat uh, commercial uh, uh, belum lagi pre-commercial ya yeah. kita cuma produce belum lagi di, di, di diagihkan so alat ini amat sesuai untuk kanak-kanak uh, yang bermasalah untuk memegang pensil dengan betul, kita namakan dia uh, pre-matured uh, uh, pensil grip Selain daripada itu, ianya juga sesuai untuk kanak-kanak prasekolah So uh, basically, this product sebenarnya uh, hasil penyelidikan daripada Profesor Dr. Hanafi daripada Fakulti Pendidikan UKM Uh, saya amat uh, berterima kasih kerana memberi peluang kepada kami daripada uh, Imtech Solution uh, untuk mempromosikan produk ini. So ia memberi kebaikan kepada guru dan juga kepada murid itu sendiri, murid prasekolah ya untuk memegang pensel dengan betul, seterusnya memberi uh, tulisan yang cantik dan seterusnya meningkatkan self esteem ataupun keyakinan diri semasa menulis ataupun di sekolah. Sangat baik untuk prasekolah so sekarang produk ini uh, kami sedang uh, mempromosikan produk ini di seluruh negara termasuklah uh, di uh, prasekolah tadika-tadika uh, dan kami juga telah melantik ejen-ejen -agen pengedar kami di seluruh Malaysia. Insya-Allah dalam tahun hadapan produk ini akan sampai ke tangan tuan tuan lah. Ya. Kami berharap setiap uh, student prasekolah mempunyai satu kalami itulah harapan kami dengan uh, insya-Allah dengan kalami ini dapat membantu pelajar dan seterusnya dapat meningkatkan self esteem pelajar itu sendiri. Sekian terima kasih. Terima kasih tuan. Seterusnya majlis mempersilakan pembicara tuntas ke-9 wakil komuniti Universiti Putra Malaysia, Encik Ali Imran Alianto. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua. Saya Ali Imran bin Adianto daripada Broadleaf Supply and Services Sendirian Berhad. Jadi, company kami adalah sebuah syarikat yang terlibat dalam construction dan juga landscape. Selain itu, kami juga aktif dalam membekalkan bahan tanaman seperti tanaman hiasan, spesies hutan dan juga herba. Aktiviti kami yang berpusat di Hulu Langat telah memberikan peluang pekerjaan kepada masyarakat setempat dari segi bekalan pokok dan juga penjagaan di Nesri. Jadi herba kacik Fatimah adalah salah satu herba yang menjadi fokus syarikat kami kerana permintaannya yang tinggi dari tahun ke tahun. Kacik Fatimah tersenarai sebagai salah satu herba yang bernilai tinggi. Dari dulu lagi, bekalan kacik Fatimah hanya boleh didapati daripada hutan. Masalah dengan sumber stok daripada hutan ini adalah bekalan yang tidak seragam dari segi jumlah, umur dan juga tahap kesihatan pokok. Selain itu, stok pokok adalah dari varieti yang tidak tulen dan bercampur antara satu sama lain. Kebergantungan secara berterusan kepada sumber hutan boleh mengakibatkan kepupusan spesies ini. Tambah teruk keadaan ini adalah kerana pembiakan kacik Fatimah juga adalah rumit dan lambat. Jadi kami dari Broadleafs menjalinkan kerjasama dengan UPM dalam program pemindahan ilmu bagi mengaplikasikan teknik inovasi pembiakan kacik Fatimah. Projek ini diketuai oleh Profesor Dr. Hawazi Jaafar dan pasukannya daripada UPM. Antara aktiviti yang dijalankan adalah pembangunan nursery dengan persekitaran yang iklim yang kondusif sesuai untuk pembiakan kacik fatimah dengan persekitaran yang terkawal selain itu ialah pengenal pastian varieti tulen kepada staf kami penjagaan pokok induk merangkumi aktiviti pembajaan dan juga kawalan perosak dan penyakit dan yang paling penting adalah teknik keratan daun yang betul dengan bimbingan pakar-pakar daripada UPM jadi hasil daripada projek ini adalah anak pokok kacik Fatimah dapat dihasilkan dalam tempoh yang lebih singkat. Memindikkan tempoh pembiakan yang memerlukan 9 hingga ke 12 bulan kepada 3 ke 4 bulan sahaja. Anak pokok kacik Fatimah yang dihasilkan juga adalah seragam mengikut varieti tulen yang telah dikenal pasti sebelumnya. Maka anak-anak pokok yang dihasilkan adalah daripada jenis yang berkualiti tinggi. Impak projek ini adalah kelestarian biodiversiti kacik Fatimah dapat dikekalkan. Kami juga dapat memastikan kelestarian bekalan yang tulin, konsisten dan dalam jumlah yang banyak. Selain itu, peluang pekerjaan kepada komuniti juga dapat diwujudkan. Dan yang terakhir adalah memelihara biodiversiti kacik Fatimah kerana kami tidak perlu lagi bergantung kepada sumber hutan. Jadi industri kami yang berada di Hulu Langat sekarang akan mula berfungsi sebagai showcase bagi UPM dan pusat latihan kepada komuniti pembekal herba yang lain. Buat masa sekarang, pengeluaran anak pokok tulen yang mampu dikeluarkan oleh syarikat kami adalah mencecah 50,000 pokok dalam masa setahun. Kami dari Broadleaf Sembilan Merhad mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, terutama UPM dan UCTC dan semua yang terlibat. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan. Seterusnya majlis mempersilakan pembicara tuntas ke-10, Encik Kamal Iqbal Han, Wakil Komuniti Universiti Teknologi Malaysia. A very good afternoon. Selamat petang dan assalamualaikum to all. My name is Kamil Iqbal and I am the rehab head of National Stroke Association of Malaysia, also called as NASAM. So NASAM is the only organization and non-government organization, and a non-profit organization in the entire Southeast, southeast Asia. Okay, and we solely deal with the rehabilitation of stroke survivors. I'm not sure how many of you are sure here, about 50, 52,000 Malaysians get stroke every year. And one in six uh, individual will have a stroke in his lifetime. That means one in each family, okay? So in this respect, we as NASAM solely divert our attention for prevention of stroke and rehabilitation of stroke. So, in this, when we talk about rehabilitation of stroke, we are talking about in terms of advanced rehabilitation of stroke. So, for this advanced rehabilitation of stroke, we teamed up with UTM, which helped us to develop a very advanced tools for rehabilitation. And over a year with them, we came up with two projects. One was <coughs> sorry uh, CR2 motion, and other was CR2 haptic. So both these equipments will help with the rehabilitation of stroke survivors. So one of the equipment deals with the, the strengthening of upper limb, the hand, and the trunk, so that the patient can go back to the life as much as early as possible. And the other machine deals with the rehabilitation of hand, so that they can use their hand, which is important for them to go back to their own lives. Okay, so both these equipments, the exercise is in the form of a games. So when you, when you talk about games, they motivate the individual to work through their rehabilitation. And it's very interesting for them, and they get a the feedback of what they are doing. So we have been working with UTM on this project for almost a year now. And we really hope that with this project, and in, a, in, a, in years to come, we can develop some more advanced tools that can help the stroke survivors to go back to their, norm, to, their, to their as much as normal life as possible. And we really hope that UTM can help us in all those things, and looking forward for the better collaboration with them thank you terima kasih encik Kamil. bicara tuntas seterusnya merupakan uh, seorang selebriti yang tidak pernah lekang dengan senyumannya tak begitu syaril hmm saya nak tengok juga dia punya senyuman dia persilakan datuk Dipersilakan yang berbahagia Datuk Dr. Syekh Mustafa Syukur dari Pusat Sains Angkasa Institut Perubahan Iklim UKM. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pengurusi majlis. Kepada Datuk Sri Dr. Yusof, kepada our Vice Chancellor, our Prof. Datuk Noor Azlan, Datuk Asma selaku Ketua Pengarah, kepada ahli-ahli VIP, kepada ahli-ahli penyelidik dan yang paling penting sekali hadirin dan hadirat yang saya sayangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Pertama sekali saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada UKM kerana memberi peluang untuk saya berkongsi pengalaman dan eksperimen yang saya telah lakukan di angkasa lepas. I'm still waiting for my slides. Eh? So... Uh a little bit of flashback. Saya cosmonauts are Russians, astronauts are American, taikonaut are Chinese. Dan angkasawan adalah label yang digunakan untuk menghantar anak Malaysia ke angkasa lepas. And I was launched in 10 October 2007. It took me 8 minit 48 saat untuk sampai ke angkasa lepas dengan begitu laju dan pantas sekali dan pelbagai scientific experiment telah dilakukan di angkasa lepas we brought some cancer cells bacteria protein crystals radiation in space space syndrome dan food in space ramai mengatakan penghantaran angkasa adalah satu pembaziran I start with very fast one on cancer cells this is spearheaded by our umbi actually we brought cancer cells hep, G, hep g2 sebenarnya adalah cancer liver di mana sel tersebut adalah begitu bercambah dengan begitu bertukar bentuknya di angkasa lepas kami juga membawa bacteria mortal dan non mortal bersama UKM Prof Ramlah dan kami dapati bahawa sel bercambah dengan begitu pantas sekali di angkasa lepas. Jadi jangan duduk terlalu lama di angkasa lepas because you become older faster in space. We also brought protein crystals in space by UPM Prof Rajanoh dan kami dapati sel adalah 20 kali ganda lebih besar di angkasa lepas. Kami juga melakukan radiasi di angkasa lepas dan radiation in space adalah 20 kali lebih tinggi jika dibandingkan dengan radiasi di bumi. This is actually the food in space that we work with Maldi. We brought lots of food. We brought sate. We brought uh, biryani. We brought uh, rendang to. We brought kuih bangkit sebagai kue berhari raya di angkasa lepas. Nah, kami dapati bahawa your taste bud changes in space. Some food you like in space, you do not like. Some food that you like on Earth, you do not like in space. So it changes in a microgravity environment. This is the one I wanted to touch to all of you. The short one which is prayers in space. Walaupun saya orang Islam yang ke-9 yang telah pun pergi ke angkasa lepas, masih ramai yang tidak tahu bagaimana bersembahyang di angkasa lepas. The first one was Prince Sultan dari Saudi Arabia. We have from Syria, we have from Kazakhstan, Uzbekistan. But no one know how it is done. Sebab setiap 45 minit, matahari terbit. Setiap 45 minit, matahari terbenam. ISS bergerak begitu pantas, laju 27,000 km per jam. Jadi orang Islam kalau nak semayang mengikut peredaran matahari kalau nak ikutkan kita kena semayang 80 kali sehari di angkasa lepas. Pengsan eh kalau semayang 80 kali sehari. Jadi kami telah menghasilkan satu fatwa bersama JAKIM yang telah berbincang dengan ulama-ulama dari seluruh dunia yang telah menghasilkan satu panduan untuk future Muslim astronauts. Kami masih semayang 5 kali sehari mengikut waktu di mana kami dilancarkan. Mari, kami masih semayang subuh, maghrib, zuhur dan isyak mengikut waktu Kazakhstan. Macam mana nak ais main di angkasa lepas? Kami bertayamum dua kali. Tepuk di sekali, sapu muka dan tepuk sekali lagi menyapu kedua-dua belah tapak tangan. Walaupun tiada debu. Macam mana kita nak cari kiblat? Menghadapi ke bumi sudah memadai. Tak payah kita nak cari kiblat kat mana dan sebagainya. Tapi bila nak semayang tu, kita kena ikat kedua-dua kaki kita. Tak boleh sujud terlalu lama. Kalau kita sujud terlalu lama, badan kita mula terapung-rapung. But since I came back to earth, I, I feel that this fatwa should be changed, YB. Yeah? It doesn't make sense. Kalau kita ada dua manusia yang dilancarkan di USA dan juga di Kazakhstan, mereka akan semayang mengikut waktu yang berbeza. By right, we should follow Mecca time because Mecca is actually the center of the universe, the center of the gravity. Jadi by right, all of us who pray in space should be follow Mecca time. Mohon maaf jika saya bercakap terlalu laju. Since I got back from space, I feel that I work at a very fast pace. I feel that my brain activity has been very, very fast. I feel that people around me are very lembab, lembab, berlaka. So these are the few things that we have done in space. I feel that every human being should go to space. Kebesaran Allah dapat dirasai sepanjang masa di angkasa lepas. Banyak kebesaran Allah dirasai. Prince Sultan, orang pertama pergi ke angkasa lepas, dia nampak Kaabah bercahaya dari angkasa lepas. Orang yang pergi ke bulan, 12 orang telah menjejakkan kaki ke bulan dan dia nampak rekahan bulan ketika Rasulullah membagi bulan terbagi pada dua, mereka actually saw the demarcation line on on the moon. Saya sendiri telah terdengar suara azan, suara itu merdu lagi menakjubkan di angkasa lepas. And every time when you look out through the window and see how small and how tiny the earth is, surrounded by billions of billions of galaxies, bulu rumah saya meremang, jantung saya tak berdegup, mata tak terkebil, melihat keindahan kebesaran Allah dari angkasa lepas. And it changes your perspective on life as a whole. Benda kecil-kecil, benda remeh temeh tak penting lagi dah. What important is the global issues like world hunger, children dying, women suffering, pollution, environment issues. This is what all the astronauts are looking at once they got back to Earth. And I feel that every politician should go to space. In that sense, they have a bigger picture on how it is done and how it is seen. So before I go, because we really have a very short time, saya nak tunjukkan anda satu gambar, satu video bagaimana pemandangan dari International Space Station. And it's amazing. If I'm given a chance to go to Mars on a one-way ticket, I would go, I would leave everyone behind. I would leave my children, my wife, my family, my profession, just to be able to go back to space again. So with that, I would like to show you a short three-minute video to show the greatness of Allah from space. Can we switch up the lights, please? You can see the continents. You can see the cities of lights. You can see the aurora. And we move at a very fast speed, 27,000 km per hour. thunderstorm the typhoon it's raining down there the world, the go by like so those are the mountains and the glaciers ice snows You cannot see man-made buildings from space. You cannot see Great Wall of China from space. The moon moons very fast. Every 45 minutes, the sun rises. Every 45 minutes, the sun sets. Eyes, the and this is Canada. Morales. reason why saya akan do apa sahaja to untuk kembali ke space again. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Datuk. Perkongsian pengalaman yang menarik untuk kita semua. Terima kasih.